mana surat tawaran kerjanya? Kang, kamu setanya mai kerja kang? Orang kata mana surat ni? Nah, nanti ada masalah dengan gawai appointment tu ataupun kalau kita buat projek ni, nanti jabatan-jabatan akan sekat. Itulah dah, mana offer letter ni? Jadi Tuhan pun jawab, qala aqala. Ayatuka Allah tukalli liman nas. Tandanya ialah kamu tidak boleh berkata-kata dengan manusia. Salasa layalin. Selama 3 hari. Sawiyah, sedangkan kamu ni buka bisu. Jadi tiba-tiba tak boleh bercakap selama 3 hari. Itu tanda dia. Dan kamu nak tahu tanda? Ah, 3 hari tak boleh cakap. Jadi dia main wah-wah gitu. Tak boleh, 3 hari tak boleh cakap. Bila dapat offer letter, ni boleh jadi, boleh jadi masa tu makbul doa, masa tu makbul doa, ataupun ataupun esoknya ke apa ke. Fa kharaja ala qaumihi, maka keluarlah Nabi Zakaria jumpa kaum dia, iaitu Bani Israel yang duduk sekeliling Baitul Maqdis tu. Minal mihrab, daripada mihrab di Baitul Maqdis, Masjid Al-Aqsa. Mihrab ni ialah tempat dia berzikir lah, satu bilik yang berzikir, yang manusia sekarang ni dia buat kata bilik-bilik tapo tigu yang ni, tigu gini. Tapi itu syariat nabi-nabi dulu. Jadi syariat nabi kita ni ada diberitahu kata kena buat mihrab. Syariat nabi kita lah. Syariat nabi Musa, syariat nabi Isa tu adalah. Syariat nabi Muhammad ada. Syariat nabi Muhammad kita apa-apa hal masjid. Kita kau dalam masjid. Bukan bertapa dalam gua, tapi itikaf dalam masjid. Itikaf dalam masjid. Fa'auha ilaihim. Maka diberi isyarat. Ini fa'auha sini, wahyu ataupun cakap kepada kaum dia. Jadi sini, dia beri isyarat kepada kaum dia. Pasal dia sudah tak boleh bercakap dah. Iaitu isyaratnya ansabbahu bukratan wa asyiyah. Sebab wa asyiyah, iaitu hendaklah kamu bersyukur kepada Allah Ta'ala dengan baca tasbih pagi-pagi, petang-petang, sebab sebagai syukur kepada Allah Ta'ala. Kausanya dia ni akan dapat anak. Maknanya dia sendiri beritahu ke orang sekitar, maknanya dia sendiri pun memang buatlah. Jadi dalam cerita yang panjang ni ada satu idmas dalam bahasa Arab, dia panggil idmas, iaitu cerita panjang. Cerita panjang yang dipotong, cerita tu panjang yang dipotong. Mana selepas mengandung 9 bulan isteri Nabi Zakaria, maka lahirlah anak, dia beri nama Yahya. Lepas tu Nabi Yahya saat ni apabila sudah besar, idmas, maknanya cerita tu dipotong, cerita tu daripada perut besar sampai beranak sampai jadi besar tu dipotong cerita tu, idmas. Jadi ini ketika Nabi Zakaria sudah besar. Ya Yahya, Nabi Tuhan berfirman kepada Nabi Yahya, wahai Yahya, kuzil kita babi kuah, peganglah kitab Taurat ini kuat-kuat. Kuat-kuat, maknanya sungguh-sungguh. Jangan main-main. Maknanya kalau kita belajar agama, belajar Quran ni, jangan belajar main-main, jangan. Belajar sungguh-sungguh. Eh, tak apalah. Kita ambil kelas ni, kelas. Tidak ada lagi. Tak apa, ustaz ni tak ada, ustaz tu ada, ustaz tu ada. Jangan gitu. Belajar sungguh-sungguh. Pegang sungguh-sungguh. Tuhan, kalau kita akan jumpa dalam Quran ni, bila Tuhan beritahu pegang kitab, ketak pegang sungguh-sungguh. Jangan main-main. Wa atainahul hukma sabiyya,
dan kami beri kepadanya kefahaman agama. Waktu dia kanak-kanak lagi, mengikut riwayat cerita lah, suatu riwayat kata Nabi Zakaria tu orang ajak dia main, dia tak main. Budak tak nak bermain, dia belajar. Kefahaman agama ni diberi waktu muda lagi. Jadi beruntung siapa-siapa yang Tuhan beri kefahaman agama, baik dalam belajar apa-apalah, belajar agama ni lah. Waja'alna min ladunna wazakatan, dan kami jadikan daripada sisi kami, jadikannya daripada sisi kami perasaan kasih sayang kepada kedua ibu bapa dia. Kami jadikan daripada sisi kami, waja'alna min ladunna wahanana min ladunna, dan kami jadikan dia daripada sisi kami wazakata, satu orang yang suci, bersih daripada buat dosa, bersih daripada buat dosa. Wabarram biwa lidaihi, dan kami wakana taqiyya, dan kami jadikan dia di sisi Allah, dari sisi dia jadikan dia ni termasuk orang yang bertakwa kepada Allah. Wabarram biwa lidaihi, dan dia kami jadikan juga dia tu satu orang yang berbakti kepada kedua ibu bapanya. Walam yakun jabbaran asiya, dan kami tidak jadikan dia tu satu orang yang angkuh sombong dengan sifat ganas. Itu jabbar, angkuh lagi sombong lagi bersikap ganas, saya bilang keras asiya dan derhaka, baik kepada Allah ataupun kepada kedua ibu bapa. Wassalamun alaihi, dan selamat sejahtera kepadanya. Yauma wulida, pada hari dia dilahirkan. Wa yauma yamutu, pada hari dia mati. Dia ni mati dibunuh, mati syahid dia. Beruntung siapa-siapa yang mati syahid. Dia mati dibunuh, iaitu mati syahid. Di zaman Nabi, dia pengikut Nabi Isa. Ikut riwayatnya, Nabi Yahya dengan Nabi Isa ni 6 bulan. Dia sezaman. Dia Nabi Zakaria dengan Siti Maryam tu anak saudara dia. Mana-mana Nabi Isa dengan Nabi Zakaria ni sepupu. Jadi dia mati dibunuh, iaitu dalam surah Yasin. Cerita dalam surah Yasin. Wadrib lahum mathalan ashabal qaryah izja ahal mursalu. Ingatlah ketika, berilah contoh cerita satu tentang utusan yang kami hantar kepada satu bandar Antakiyah di Syria sana, di Damsyik, dekat Damsyik, iaitu bandar Rom, iaitu dua orang rasul ni. Salah satu daripada dua orang tu ialah Nabi Yahya, yang keduanya Nabi Saduq. Ada riwayat lain kata Nabi Sam'un. Dengan yang ketiga tu Nabi Saduq atau Nabi Sam'un. Yang dua orang mula-mula tu Nabi Zakaria, Nabi Yahya satu seorang. Dan ketiga-tiga ni dibunuh, ketiga-tiga Nabi ni dibunuh di Antakiyah. Dan mereka ni adalah utusan daripada Nabi Isa. Nabi Isa hantar ni jemaah tabligh kepada Antakiyah. Ketiga-tiga jemaah tabligh ni kena bunuh pula. Lepas tu pengikut dia, anak murid Nabi Yahya ni, nama apa? Allah tak ingat nama. Yang lelaki rajulun,
ya sangat yang yang berlari-lari itu. Apik bin Najjar, Apik bin Najjar nama. Itu juga dia juga dibunuh. Jadi Nabi dai dibunuh. Jadi kumpulan tabligh yang tiga orang yang pergi hantar tu dibunuh, pengikut dia juga dibunuh. Empat-empat orang kali mati. Mati syahidlah ni. Wa yauma yub'atsu hayya, dan pada hari dia dibangkitkan semula. Wallahu a'lam.